Bagi saya yang paling paling menjadi perhatian saya ialah apa Menteri Belia dan Sukan. Kerana saya beranggapan bahawasanya portfolio Menteri Belia dan Sukan ini sering dipinggirkan oleh kabinet. Dan kalau kita lihat di beberapa buah negara, contohnya di Australia dan New Zealand, mereka mengasingkan portfolio sukan dengan belia ini kerana mereka fokus belia ini kepada arah dasar-dasar ekonomi seperti peluang pekerjaan dan sebagainya. Dan selalunya portfolio belia ini diletakkan bersama dengan Kementerian Pendidikan. Jadi ia ada synchronization di situ untuk melihat dasar anak muda yang segar ataupun boleh membincangkan dasar anak muda yang lebih jauh. Jadi kalau ikutkan daripada Kabinet Dato' Seri Ismail Sabri ini, Menteri Belia ini mempunyai satu harapan yang tinggi untuk membawa satu perubahan. Tetapi dengan meletakkan Dato' Seri Faizal Azumu, mungkin ada beberapa cabaran untuk mendapatkan kepercayaan belia bahawasanya beliau mampu membawa agenda perubahan kepada anak muda. Jadi itulah saya rasa perkara yang antara kementerian ataupun menteri yang menjadi perhatian saya ketika ini.